Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, how are you? Hopefully you are all in a good condition. Okay, we continue for our lesson today. We're still using the Supermind Workbook 1. Okay, page 59. Free time activities. Kegiatan waktu lapang. Ya, kegiatan ketika kita masa lapang. Apa yang kita buat. Okay, so please refer your workbook if you have. Kalau ada buku tu, tak ada, boleh refer sepenuhnya pada video cikgu ni. Okay, put the words in order, maknanya susun perkataan menjadi ayat yang betul. Okay, nombor satu, Saturdays I on go swimming. Ini ayat ni salah ya, salah. So rearrange, susun semula perkataan-perkataan ni menjadi ayat yang betul. Contoh di sini ada. I go swimming on Saturdays. I go swimming on Saturdays. Okay, faham ya? Okay, ini susunannya dia rumble, dia bercampur-campur, jadi tak betul. Kamu susun balik ya, menjadi ayat yang betul. Okay, tengok nombor 2. Kita ada Fridays I play football on. Okay, susun balik ya, menjadi ayat yang betul. Apa agak-agak yang mula-mula? Tentulah pronouns, kata nama I. Okay, letak sini, tulis sini I. Kemudian activity dia, verb dia, play. Okay, I play. Play apa? Main apa? Football. So I play football bila? On Fridays, setiap Jumaat. Jadi susun balik dan bina ayat tu di sini. Akhir sekali mesti ada titik ya. Dia ada titik. So the correct answer is I play football on Fridays. Okay, itu number 2. So we go to number 3. Sama juga, I Sundays piano on play the. Okay, tak tersusun. So susun balik. Okay, I, okay, apa dia? Play good. Kemudian piano, bagus, on Sundays. I play the piano on Sundays. Dia tulis balik. Ride tu apa? Mengayuh ataupun menunggang pun boleh. Sebab ni poni ni ialah sejenis kuda yang kecil tu ya, keldai ya. Okay, Tuesdays, setiap Selasa, on. I, okay, mesti mula dengan pronouns. I, okay, aktiviti dia ride, saya tunggang. Apa? Tunggang apa? Tunggang keldai ni, pony. Kuda kecil lah, kuda padi. I ride pony. Tak boleh. I ride my pony. Kuda saya. Kuda ni, kuda saya. Kuda padi ya. Kuda saya. Dia terbalik bahasa Inggeris. Okay, I ride my pony on Tuesdays. Okay, last kali. On I my Wednesday ride bike. Okay, yang ni cikgu biarkan, tak nak bantu kamu. Cuba buat sendiri. Okay, cuba buat sendiri. Berpandukan yang kita dah belajar pada ayat pertama, kedua, ketiga dan keempat. So, ayat yang kelima ni, cuba buat sendiri, tulis sini. Okay, itu saja. Senang saja. Yang ada buku boleh buat dalam buku ni. Yang tak ada buku boleh salin dalam English tu. Tuliskan semula ayat yang betul macam ni. I go swimming on Saturdays. I go swimming on Saturdays. Number 1. Nah, tulis number 1. Number 2, 3, 4 sampai number 4. Number 5 ya, ayat yang betul. Kemudian tangkap gambar dan hantar ke cikgu. Itu saja. Harap membantu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.